在广东人才结构，快点吧。Updated. Updated. By Momo Jäger. Kick. Oh, okay. Dah semua dah pulak. Oi, leave. All friendlies have been destroyed. Make your way to its location. Oh, you ping ni. Kau main apa? Tak mau. Hei, weh dah ni. Oh.打新歌啊那行啊 We can work on What left John nak tengok Ha? Ada tak ada live Masuk lah Bayangkan aku nak biasakan kontrol ni Kau main apa tu? Adur Okay, claim Just cause 4 Hei, kau ingat tu, ha? Hei Ni dekat pun, ni, John Oi, sakit tu, tak kelakar tu Alamak Dia ada kat belakang peti ais Alang-alang tu kita adjust balik kontrol ni Confuse ya Oh nice oh Nice oh nice oh Alah Kena curi ni Eh Kau curi Kenapa aku last Kan kau last tu Oh injek Aku trik Ui Yo. Kanan clear Ke depan Lalu tak? Weh, belah lah Apa kau pergi lalu depan aku? Bruh Dom, pompik. Mana? Tak ada. Ada, dia tembak aku ni. Kan? Dah ada. Dia mati ke? Flash lah. Jom lah. Masuklah. Tak. Belah lah put. Dah, aku dah ada hati Amira ni. What? Hello? Wait. Hey. Okay. One out four remaining. Cantik bud. Oh shoot. Divisor kat belakang kau kan? Divisor kat belakang kau bud. Down to one friendly. Oh, cinta mati lah. Puh. Aduh. Puh. Puh. Macam orang tadi dia lawannya. Dari BR Cakaron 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 Wah Hydra Tu busa kat belah sana tau Ni bukan aku dah Tahu siap Bukan aku
Dia buat luar tau. Tak boleh boleh boleh. Kat put kau lari put. Ha dekat belah kiri kau ni put ada kat kan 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 kau. Ah kau tak pasal dia. Kau kata belah kiri. Belah kiri kat kan. Kanan tu orang lain tu. Dia dia dah gerak tu. Dah. Clear. Ada ni dah. Ada hujung. Ada ada. Ada hujung. Ni. Ha dalam kat kat je. Kat. Wih. Eh hey, budak ni. Kau try ajalah wall bank tu. Tak keluar lubang ni. Sado rotate. Kadang ada orang ah. Ada kamera merah ada nampak. Gerak tu. Eh tu. Kiri kau. Put. Wih, dua wall bank. Nice. Bendit, bendit, bendit belah kanan Momo. Kena tu. Tak hancur je benda tu. Jaga kiri kau pun. Jati tu. Oh nice. Alah, put kena angkapkan pula. Aku nak kat Woi, dia berbaring kat situ. Nasib baik dia berbaring. Ush, Aizra. Ternampak pula kakinya. Tengok-tengok eh. Kakiku kaku. Kukuku. Kakiku kakiku kaku. Kakiku kaku kaki-kaki kaku. G. Eh? Dia tanam kat tu lah. Kat B. Tak ada lubang rotate tu lah. Kau kena keluar, kau kena keluar. Ha ni. Ui, bapa tinggi. Bapa tinggi. Ya, tu tak ada full tu. Apa hal? Straight, straight, straight. You will be detected if you remain in this area. Your location. Ah, Altakunul. Oh. Hai. Dia dah jaga. Hai, shi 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 shi. All friendlies were eliminated. Awak kau buat lubang si dah kan? Tidak boleh buat lah. Ui. Oh. Duri-duri. Bak mati eh. So tak ada orang akan jaga put lagi. Cantik. I have been spotted. Drone, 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 drone. Ada drone kat dalam. Mana ada? Dah masuk, dah masuk, dah masuk, dah masuk, dah masuk. Eh, dia keluar balik. Eh, dah masuk balik. Banting, banting. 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 Banting, banting, banting. Mana tu? Ni, belakang ni. Cantik, cantik, cantik. Wow. Lalu tiga, lalu tiga. Wow. Wow. Oh, baiklah. Eh, keluar lah tau. Terbang. Ya, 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 ya. Thanks, man. Lol. Lol. Tak ada buat ni kat dalam game tahi. Chong chua poi to. Chong chua poi to. Silver ba. Chong chua. Chong chua poi to. Chong chua poi to. Chong chua, pai to. Hello, chong chua, pai to. Punai. Oi, chong chua punai. You call me name? Oh, bel aku. Oh, ah, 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 did you call my name? I want number one. We try to. Ah. Then, do you know what this name mean? No, no. Nope, nope. Nope, nope. It's mean Big Dick Princess. Oh, man, that is your name. Apa? Big, yes. Big what? Oh, Wally. This man. Bomb has been located. Yeah, rush. Wow. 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 Tengok orang pro main. Oh, yo, masuk tau. Oh. Oh, tengok. Aku datang. Go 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 go. Lalu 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 lalu.
Ada ni lagi ke? Go. Dia baring. Oh. Dah lu lah satu hit tu, Jager. Kat. Kat belakang meja. Ha tu. Tepi. Nice. Eh. Ah, kat belakang Mira punya. Tak kena. Concussion ready. Miss this. Allah. Thank you, Momo. You're welcome. Eh, mari sini. Aku dulu. Poi Puito. Boleh play kat A? Tak nak. Kau tak nak pula. Masa dalam. Aduh. Powerful. And she's there. Peminat lagu Coffin Dance ni kau ni. Dia apa? Dah jauh. Tembak kamera. Uish. Belum kat atas. Siapa flash? Aduh. Hey, be careful dah. Hai. Aku tembak apa? Friendly mission successful. Wow. Hell. Bahaya tu ada orang flash. Ruby ni apa tu? Hey Hydra. Tak dengar. Hai Putra. Tak dengar pun. Panggil tadi. Tadi tak panggil ni. Tunggu. Oh, panggil kau banyak kali. Oh, panggil. Aduh. Aku tak menjawab eh. Tak tadi. Aduh. Alasan lah. Tak menjawab eh. Orang panggil tadi. Bukan. Tadi aku AFK tadi. Besar. Mana boleh. Call Mila tu. Aku nak maki kau ya aku. Aku tengah ii. Kalau tengok air mencekik kau tertidur. Sampahlah. Bagilah kau ambil cakap lu. Kau nak nyampuk apa ni, nyampuk lah. Okay, kau. Aku dah cakap. 5 minit je. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Aku dah cakap kat Iman man. Kau kalau Hakim cakap apa-apa kau jangan dengar. Hakim buat fitnah tu. Bagi tu lelaki ni. Kau memang kata Hakim macam tu. So? Ya? Itu ya? Itu yang kau mampu. Aduh. Aku ban dia. Aku dah bazir lah 5 minit aku. Babi nak ban. Aku bukan buat kelakar babi. Tak seronok lah cerita tu. Dah cerita pendek lagi. Tak seronok langsung tu, mengantuk tu. Dah bye lah. Kelaka korang. One server. Sini ada orang, John. Tepi. Nice. Masuk. One invoke. Oh, no. 15 seconds left. Alamak. 10 seconds to go. Baling impact pun. Fucking hell, I'm brain dead. Baling impact. Wah! Baik put. Nice oh. Aku dah kacau. Sorry, aku panik. Boom, ambil kau. Oh, tepat Zek badan. GG boys. Aku restart game. Okay. Hydra, jom.